Hello friends, welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ini Lina nak buat Bali Ginger Drinks. Yes, Bali Ginger Drinks ini memang menyejukkan badan and then memang sedap pun untuk diminum, okey? Siapa-siapa yang tak pernah minum minuman ini, lepas ni you bolehlah buat kat rumah. Very easy. And then bahan-bahan yang kita nak gunakan pun memang very simple, okey? Semua yang kita ada kat rumah, okey? Sekarang kan musim panas, normally orang cakap Bali tu dia akan menyejukkan badan. Lagipun halia, kita nak kali ni Lina nak masukkan halia. Halia memang orang cakap dia akan mengeluarkan angin, ya kan? Okay, so today we are going to mix this both combination dan kita nak buat minuman. Okay, dia punya bahan-bahan simple je. Sebelum tu, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe. And then sekarang to all my new subscribers, thank you so much. And jangan lupa untuk recommend and share all my video to your friends. Okay? And then jangan lupa untuk like. Kalau ada sebarang pertanyaan, you all boleh komen below. Okay, komen below so Lina will answer all your questions yang berkenaan dengan masakan. Okay, first is barley. Barley di sini Lina ambil 200 gram barley. Barley ni dah dibasuh, okay? Dah dibilas, okay? Then kita kena tapiskan air dia. Okay, 200 gram barley. Halia, halia di sini Lina ambil 100 gram halia. Halia tu hiris, bukan nipis, hiris ketebalan macam ini lah. Sebab nanti kita nak boil kan. Okay, then kita perlukan air, garam 1/2 teaspoon, and then gula batu. Okay, gula tebu batu ni, rock cane sugar, lebih kurang 200 gram. Okay, kalau manis, siapa-siapa yang suka minum manis, okay, minuman ini you all boleh minum sejuk-sejuk ataupun minum panas-panas pun. It's up to you all. Let's say nak minum sejuk-sejuk, you all can tambahkan gula sikit. Okay, so sugar tu is up to you all. Okay, then kita perlukan daun pandan. Itu je barang-barang senang dan simple. Tanpa membuang masa, kita boleh start buat minuman Bali Ginger Drink. Jom. Okay, first kita masukkan Bali. Masukkan halia. Semua bahan-bahan ni kita boleh masuk sekali. Masukkan gula, garam, gula, then daun pandan. Daun pandan ni Lina just nak koyak-koyakkan macam ni tengah-tengah. Kalau y'all nak simple pun boleh ya. Yang ni kecil-kecil kan. Bau halia tu kuat. Kita memang biasa buat Bali drinks kat rumah. Tapi kita nak masukkan halia. Okay. Masukkan daun pandan tu lebih, lebih kurang 8 helai. Itu 9 lah. Yang ni kecil-kecil, that's why Lina masukkan lebih. Okay, kita masukkan air. Air around 4 liter lah. Sebab dia, kita nak bagi dia boil kan. Bila dia dah start boiling, kita kena tunggu sampai barley tu masak. Barley tu dia akan kembang, okay, dia kena masak ya. Let's say air dah kurang, kita boleh tambahkan air. Okay? So Lina cakap, cakap dengan you all awal-awal, air tu dia kan kurang, okay, dia akan sejat. So kita boleh tambahkan air, okay, while dia masak. So kita kena biarkan dia boil sampai barley tu masak. Lebih kurang 40 minutes ke 45 minutes ke.
lepas ini padi dah betul-betul masak, dia akan kembang macam ni. Okey, on this time kita boleh tutupkan api. Okey, itu je, dan kita biarkan dia sejuk. Minuman ini macam Lina cakap tadi, kita boleh minum dia sejuk-sejuk ataupun panas-panas. Memang sihat untuk badan. Kita punya kitchen ni, full kitchen ni smell of ginger and pandan leaf, so fragrant, okey. Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Siapa-siapa yang tak cuba resepi ni, jangan lupa to comment below. And then jangan lupa tangkap gambar, post lah. Okey, saya pun nak tahu kan berapa orang. Siapa yang pernah cuba resepi Lina, y'all ada ambil gambar apa, y'all hantar, okey. Kan ada nombor kat situ. Nanti maybe I punya video, dalam YouTube video, I akan tunjuk gambar y'all. I akan tunjuk nama y'all, siapa saya punya subscriber, apa nama y'all, apa dish y'all dah buat, okey. So, saya pun rasa gembira kan. So, yang inilah bagi semangat untuk saya. Okey, kali ini Lina nak try macam ni. Siapa yang buat resipi Lina, ambil gambar, hantar kepada Lina, okey. And Lina akan tunjukkan paparkan you punya nama dengan gambar tu dalam video saya, okey. So, Lina jumpa anda semua dengan resipi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.